Ha. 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 Ini buah tempoyak. Buah tempoyak, Liman kata. Nampak? Buah tempoyak. Tempoyak. Kenapa tempoyak? Baru jatuh. Dah kira tempoyak. Tengok. Sebab merekah. Itulah kamu. Woi. Apa tu? Apa tu? Ini apa? Ini buah ke? Baik. Cepat makan. Itulah duri. Huh, ini buah duri. Bahaya buah ni. Bahaya. Bahaya kan? Tengok. Tengok dia punya makan. Huh, tengok bahaya, perut. Bahaya. Bahaya eh? Abang San. Bahaya. Bahaya kalau tak makan Abang San. Bahaya. Kalau makan okey. Okay. Kulit pun cantik. Tengok. Mangkuk tu nampak. Tadi kamu belah tu kan? Isilah buah kampung. Ada mangkuk, ada tidak. Ini sebakoi untuk tempoyak. Tengok tu Mekah. Tangkai baru. Nampak? Mangkuk sebiji sepokok. Mangkuk sebiji reject sepokok. Makan tak habis. Busur buka tu. Nah, ready. Kita nak penuhkan ni kejap lagi. Kita nak penuhkan. Tengok lima tengah. Oh, nampak? Okay. Lima tengah QC. Lima tengah QC. Nampak tu? Hei! Hei, jangan suluh. Jangan suluh. Silau, silau. Halo lalat. Buah dekat atas. Hai. Ini buah siapa lain? Macam kenapa buah ni duduk lagi? Hehehe. Mangkuk ni buah ni.